Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi dengan saya Bunda Depi. Kawan-kawan, di tempat saya dari pagi sampai ke tengah hari hujan. Alhamdulillah sejuk. Nih dari kemarin pun dari pagi sampai ke petang hujan. Tuh malam tak hujan. Pagi nih dari pagi sampai ke tengah hari ini hujan. Tapi saya tengok area semua gelap, mungkin hujan sampailah ke petang. Padahal petang ini kita ada acara ini apa birthday kawan dekat Sungai Duo. Jadi petang ini kita nak keluar dengan adik pergi ini, pergi menghadiri majlis kawan. Dia jemput kami dengan kawan-kawan yang lain lah, dengan geng-geng Indonesia. Ni buat merayakan hari ulang tahun dia. Dia buat dekat kedai kot. Di sini kawan-kawan, saya nak bercerita sedikit dekat kawan-kawan. Ada 2-3 komen tanya dekat saya macam mana dengan adik, dapat tak keputusan MRSM. Belum dapat kawan-kawan, adik belum dapat keputusan, kakak pun belum dapat keputusan juga. Jadi kakak dengan adik sama-sama tunggu. Kakak tunggu keputusan dari vocational, adik tunggu dari MRSM. Tapi di sini saya nak berkongsi cerita sebab macam yang saya cakap, saya suka sekolah dekat Malaysia ni. Apa pelajaran dia bagus, macam okey lah semua. Saya akui Malaysia ni the best dibandingkan saya dulu masa sekolah dekat Indonesia. Tapi di sini macam adik nak duduk dekat asrama, yang saya risau sangat-sangat macam kakak. Macam kakak dulu pernah kes bully dekat sekolah. Dia tak bully pukul ke cubit ke apa ke dok, tapi dia macam perasaan mental dia. Dia macam adik ni kalau kita hantar dekat MRSM dekat ni Merbuk, tak tahulah dapat dekat mana. Saya risau macam tu lah kawan-kawan. Sebab masa kes kakak, ramai yang komen dekat saya bawa keluar kakak dari asrama pergi sekolah biasa. Macam ramai lah kawan-kawan. Kiranya komen dekat situ semua suruh bawa kakak keluar dari asrama pergi sekolah biasa yang berulang. Lepas tu sekarang adik pula, adik dapat MRSM. Ramai yang komen suruh ambil peluang ni sebab susah nak dapat. Saya tahu MRSM ni mungkin setengah orang je boleh dapat, tapi macam yang saya cakap tadi, saya ni takut macam kes macam kakak jadi kes bully. Macam adik ni pendiam tau. Saya takut macam-macam lah. Sebab saya takut adik kalau duduk dekat asrama boleh ke dia macam tu. Dia tak pernah buat kerja apa dekat rumah, saya takut dekat sana. Biasalah orang senior-senior dia takut dia buat macam-macam dekat dia. Tu kadang saya takut. Jadi saya macam berbelah bagi, macam confused kawan-kawan. Ada setengah komen masa kakak kes bully hari tu, semua suruh bawa kakak keluar. Kes adik pula, ramai orang semua suruh ambil. Padahal ini dekat asrama, kakak pun dekat asrama. Si adik ni takut kes macam kakak tu je. Kawan-kawan, macam mana ni? Saya risau. Memanglah peluang ni datang sekali je. Tapi saya ingat nak bagi adik masuk MRSM ni tingkatan 4 macam tu lah. Sebab kalau nak berpisah sekarang, sampai tingkatan 5 dia duduk asrama. Lepas tu masuk kolej pun asrama. Lagi kalau dia sambung belajar lagi pun asrama. Saya dah tak ada masa bersama macam sekarang. Macam sekarang saya tidur sekali, makan apa semua sekali, dan dia dah duduk asrama sekali-sekala aja saya jumpa. Tu sampailah nanti dia dewasa, dia kahwin, dia tak ada dengan saya. Anak makin besar macam jauh. Saya pun macam fikir 1000 sekali. Hari-hari saya fikir, hari-hari saya tanya dekat Pak Bos, macam mana adik, kata. Ikut sayang lah, kata. Ikut adik macam mana? Adik ikut je. Kalau itu yang terbaik untuk dia, dia ikut. Tapi macam ni ya, setengah orang bagi sekolah dekat, kalau anak pandai pun pandai. Betul, setengah lagi orang komen MRSM ni sekolah dia bagus, ambil lah peluang ni, sebab bukan semua orang dapat. Jadi saya ni macam hari-hari pikir. Saya pun doa dengan Allah, semoga bagi petunjuk yang bagus kan. Tapi itulah kawan, saya redha kalau adik nak sekolah MRSM, pergi asrama, tak apalah saya sorang-sorang. Tapi jadi takut kes macam tu lah, kes bully. Kalau tak bully physical, mental dia kan.
Tengoklah macam mana kawan-kawan. Kawan-kawan doalah terbaik untuk anak saya ya. Saya dekat sini hanya berkongsi cerita dekat kawan-kawan, di mana kawan-kawan komen positif, komen yang elok-elok, insya-Allah saya akan fikir-fikirkan macam inilah. Sebab sebelum ni saya pernah ambil video tentang kakak yang case bully, yang kawan-kawan dia pulaukan dia. Ramai juga yang komen-komen baik, suruh bawa keluar kakak dari sana, suruh sekolah yang biasa berulang. Just okay, saya boleh fikir macam mana. Ingat kalau dia masuk vocational, saya akan bagi dia berulang kalau dia dapat lesen. Sebab kalau dia dapat 20 minit macam tu, dia boleh lah kalau dia naik motor, kalau dia ada lesen. Kalau tak, mungkin sementara saya yang akan ambil kakak, hantar kakak ke, kalau tak bagi dia duduk asrama sementara, dia nak dapat lesen kan. Macam adik pula. Macam adik ni tak tahu lah kawan, nanti tengoklah macam mana. Kalau dapat sekolah elok dekat Sungai Petani ni, saya bagilah adik yang sekolah elok yang berulang. Jadi kalau tak dapat tu, kalau MRS yang dapat, nanti kita fikirkan balik. Jadi di sini saya nak berterima kasih banyak dekat kawan-kawan yang selalu bagi support saya, yang selalu komen positif dekat saya. Yang komen negatif ni kadang saya delete je, saya block pun. Sebab kadang ada yang menjatuhkan saya pun ada yang komen dekat saya, video membosankan, tak ada faedah. Saya pun heran, kalau video saya tak berfaedah ke, macam tak ada apa-apa lah macam tu, tak payah susah hati, skip je. Dia dan lagi tahu, dia komen, dia kata video saya membosankan, tak ada berfaedah apapun. Saya pun cakap dekat dia, Han tak suka jari tu ada, Han skip je video ni, Han keluar pergi tengok video lain. Sebab video saya memang video tentang family, saya tak ada nak mengata sana sini, saya tak ada buat perbandingan Indonesia Malaysia. Mungkin ramailah orang yang suka cerita-cerita macam tu, perbandingan Malaysia Indonesia, Malaysia macam ni, Indonesia macam ni. Dua-dua negara saya suka, dua-dua negara saya cinta. Saya hari tu kawan-kawan ada buat keuangan Malaysia dengan keuangan Indonesia, teruk saya kena kritik, teruk saya kena maki hamun dengan orang Indonesia. Orang Malaysia biasa je, sebab dekat situ saya tak adalah nak banding-bandingkan, nak kutuk sana sini, tak. Saya cuma buat persamaan duit Malaysia, duit Indonesia, macam perbelanjaan. Orang Indonesia marah sangat dekat saya. Dia kata macam-macam lah kawan. Jadi okey, dari situ saya punya tak apalah, saya kalau boleh tak maulah nak buat cerita-cerita Indonesia Malaysia macam tu. Tapi macam tu lah, orang yang suka macam dengar cerita-cerita macam ni, oh Indonesia macam ni, Malaysia macam ni, ramai lah orang suka. Kalau cerita tentang family biasa je kan. Tapi itulah, saya tak maulah nak pergaduhan sana sini. Saya pun tak suka nak bergaduh-gaduh. Macam saya tengok ada setengah YouTube dia buat macam tu, dia buat pergaduhan Malaysia macam ni, Indonesia macam ni. Saya tak suka kawan-kawan. Saya pun tak berminat nak tengok. Kalau saya tengok lah ada setengah, saya tahu orang itu siapa, tapi saya tak payahlah nak cakap dekat sini kan. Saya tengok kenapa nak cerita buruk-burukan Indonesia, sebab dia sendiri orang Indonesia, tapi dia suka sangat buruk-burukan Indonesia. Lepas tu orang Malaysia buruk-burukan Indonesia, tak tahulah kawan, macam itulah, saling memburuk-burukkan satu negara macam tu. Saya memang tak, kalau boleh saya tak mau lah macam tu. Saya nak cerita tentang kehidupan saya. Memang saya akui kawan-kawan, saya cukup suka duduk dekat Malaysia. Kawan-kawan boleh tengok kan, kejiranan saya dekat sini cukup bagus. Kawan-kawan saya pun semua okey. Macam saya suka macam ni. Saya tak ada nak kata buruk-burukan macam ni tak. Sekarang saya tinggal di Malaysia, sekarang saya menetap di Malaysia. Apapun, saya akan mungkin sampai ke tua, mungkin saya akan sampai mati akan di sini. Jadi di mana bumi berpijak, di situlah langit dijunjungan. Saya tak kata pun saya benci Indonesia, tak. Tapi sekarang memang saya menetap di sini, suami anak saya pun di sini. Jadi saya kena terima macam tu. Tapi kalau kerajaan dah tak suka, kerajaan Malaysia halau saya tak boleh nak kata apa kan. Tapi sementara ini saya duduk menetap di Malaysia, teramat happy, seronok. Macam ni lah kawan-kawan.
Saya boleh keluar lepak dengan kawan, macam kalau saya bosan saya boleh guna transport macam sendiri, bawa kereta sendiri, bawa motor sendiri, saya ada rumah sendiri, saya ada keluarga. Macam lesen, saya buat lesen di Malaysia. Indonesia saya tak ada lesen. Lepas tu saya pun kalau dibandingkan kawan-kawan, saya lagi banyak hidup di Malaysia daripada di Indonesia. Di Malaysia saya dah hampir 23 tahun saya dekat sini. Macam Indonesia baru 18 tahun, lepas tu saya merantau dekat sini. Lebih kurang macam tu. Jadi lebih banyak kehidupan saya dekat Malaysia. Jadi kalau orang tanya Indonesia macam mana, saya tak berapa tahu. Saya dulu masih kecil, lepas tu saya habis belajar, lepas tu saya masuk Malaysia. Di Malaysia inilah saya tahu semua. Indonesia saja kawan-kawan, saya baru sampai area Medan saja, macam dekat-dekat rumah. Di Malaysia ni merata saya pergi, alhamdulillah. Saya dapat suami Malaysia pun bagus, dia bawa saya bercuti keliling Malaysia. Sampai saya ni macam kalau area sini sampai ke Ipoh ke, macam kalau saya tengok map ke KL pun masih boleh saya bawa kereta. Tapi kalau Indonesia saya takut. Tak tahu. Jadi saya sembang lah dekat sini kawan-kawan. Kalau dekat Indonesia memang saya tak berani. Keluar pukul 9 malam pun saya tak berani. Sebab kawan-kawan pun tahu dekat sana bahaya, faham lah ya. Kalau dekat Malaysia saya sukanya keluar pukul 11 malam, 12 malam, kadang balik 2-3 pagi. Just okay, alhamdulillah. Dekat sini macam polis meronda, macam kejiranan sini pun okay, bagus, tak adalah nak hilang ke apa ke. Itulah macam saya suka macam tu. Kalau disuruh pilih Indonesia ke Malaysia, saya akan pilih Malaysia. Ini bukan saya nak benci Indonesia, tak ya kawan-kawan. Saya suka kedua-dua negara saya. Tapi kalau disuruh buat pilihan, saya akan pilih menetap di Malaysia. Macam tu. Saya tak suka pergaduhan. Saya tak mau nak banding-bandingkan. Tapi kalau kerajaan tak suka saya, dia yang halau saya tak boleh nak kata apalah. Tapi setakat law, saya akan menetap di Malaysia. Mungkin balik Indonesia, saya akan balik bercuti. Macam ni lah. Sebab sekolah dekat sini pun okey, kejiranan di sini pun alhamdulillah. Biarpun saya jauh dari family, tapi jiran-jiran dekat sini semua dah macam family saya. Diorang ambil berat tentang saya. Tengoklah masa saya petik pucuk ubi, saya kata dekat Tok, jom pergi ambil pucuk ubi. Tok kata jom. Lepas tu ada jiran nampak kan, jiran join sekali. Tu maksud pun nampak kami pergi join sekali. Lepas tu hujan dekat belakang rumah saya, semua pakai lari pergi rumah Tok. Sembang pas kat rumah Tok. Lepas tu saya balik, lepas tu saya lapak. Terus saya pun belilah nasi lemak. Sampai dekat nasi lemak sana, tuan kedai ajak sembang saya sampai lama kawan. Macam tu lah dekat sini. Jadi macam okey lah, hilang lah rasa rindu saya nak balik Indonesia. Sebab jiran-jiran sini pun bagus, kawan-kawan, family kan. Biarpun saya tak ada family dekat sini, jiran, family pak bos, semua just alhamdulillah okey. Kita pulang dengan kita. Kalau kita kita layanan okey, dia pun akan layan okey kan. Tapi kalau layanan kita pun tak okey, macam mana ada orang nak layan okey dekat kita kan. Macam itulah kawan-kawan. Okey lah, saya nak tutup video sampai sini lah kawan-kawan. Asyik sembang saya, kawan-kawan bosan pula. Ini saya cuma nak cerita sedikit tentang itulah anak masuk sekolah dengan saya macam mana. Jadi macam kalau kawan-kawan yang baru jumpa channel saya, inilah kehidupan saya. Saya lama di Malaysia dan mungkin saya akan sampai ketua kot di sini. Mungkin sampai mati pun saya akan di sini insya-Allah. Kalau family saya macam Pak Bos masih terima saya sampai ketua lah. Doa-doa yang baik-baik lah kawan-kawan. Insya-Allah, sebab anak saya pun ada dekat sini, sekolah apa semua dekat sini. Mudah-mudahan kakak ke adik kalau betul-betul dia nak sambung belajar, berjaya lah sampai dunia akhirat kawan-kawan. Doa yang terbaik juga untuk kawan-kawan. Siapa yang selalu mendoakan saya lah, saya nak doa balik dekat kawan-kawan. Mudah-mudahan kawan-kawan dimurahkan rezeki, sehat selalu kawan-kawan. Okey lah, sampai di sini dulu video dari saya, cerita-cerita. Mudah-mudahan kawan-kawan tak bosan dengan cerita saya. Okey kawan-kawan, jumpa di next video. Bye bye. Assalamualaikum.